Johor komited menjadikan sektor pelancongan negeri mendahului kedudukan teratas di Malaysia tahun ini. Ia bagi menyamai pencapaian pelaburan Johor yang mencecah RM60.9 bilion bagi separuh pertama tahun ini. Serta kejayaan Duh Johor Darul Takzim jadi tim muncul juara Piala FA 2022. Menteri Besar Dato' On Hafiz Ghazi berkata, ia selari dengan hasrat kerajaan negeri memperkasa pembangunan ekonomi negeri Johor. Dari segi pencapaian JDT nombor satu, dari segi pelaburannya pun nombor satu. Dan insya Allah tahun ini kita pastikan pelancongan pun nombor satu, tuan-tuan dan puan-puan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Majestic Johor Festival di Iskandar Puteri, Johor Bahru.